Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Please like dan subscribe. Thank you for support. Okay, bahan yang diperlukan untuk buat mi goreng. Mi. Kita perlukan ayam yang dipotong kecil. Cili. Udang. Telur. Sayur sawi yang dipotong. Lobak merah. Dan cili. Okey, jom kita start masak. Mula-mula tumiskan bawang. Bila dah nampak bawang macam ni dah naik bau, kita boleh masukkan ayam. Bagi sebati, bagi ayam ni dah masak sikit, baru kita masukkan sayur-sayur. Masukkan sayur yang keras dulu ya, seperti lobak merah. Dah nampak sebati macam ni, boleh masukkan kicap. Boleh tambahkan sos tiram. Dan tambahkan sos sedikit. Lepas tu, kita gaul dan boleh masukkan mi. Masukkan garam dan sedikit perasa. Okey, dah boleh kacau-kacau sikit. Bagi bahan kita sebati dengan mi. Kalau rasa kurang masin, boleh tambahkan garam, boleh tambah gula. Mi ni kalau lagi manis, lagi sedap. Masukkan cili sebab saya tak nak pedas, saya letak cili macam ni je. Boleh masukkan sayur sawi yang dipotong tadi. Dah nampak sawi ni pun dah layu, boleh masukkan udang. Kalau ada sotong pun boleh masukkan juga. Lagi sedap. Last kali boleh masukkan telur. Telur ni ikutlah, kalau nak masukkan 2 biji pun boleh. Okey, last kali saya masukkan toge. Alhamdulillah, mi goreng kita dah siap dan bolehlah dihidang. Mi goreng ni lagi basah-basah macam ni lagi sedap. Okey, jom kita hidang. Berasap lagi kalau makan panas-panas macam ni, bertambah-tambah. Mudah kan buat mi goreng? Terima kasih yang sudi support video saya. Boleh like dan subscribe, okey?